Uh, semua anggota tabung haji eh. Saya terima kasihlah banyak-banyak sebab bagi saya peluang petang ni untuk share sedikit ilmu saya lah. Tapi nak saya nak cakap saya ni pakar uh, I, I will tell you right front saya bukan seorang pakar lah dalam bidang ni. Uh, tapi boleh kata saya dah lebih lebih kurang 25 uh, 25 tahun dalam uh, bidang human resource. Jadi mungkin saya boleh share sedikit sebanyak berkenaan dengan industri-industri yang saya pernah bekerja, uh, especially daripada segi performance management lah. Yeah. So kalau uh, ada soalan-soalan nanti boleh dituju uh, during the presentation pun boleh kita stop, just kita boleh interact. Sebab saya tengok uh, topik untuk hari ini adalah chit chat session lah. Eh. So bolehlah kita chat no problem ya yeah? yeah. And then kalau ada soalan yang saya boleh uh, jawab saya akan jawabkan Dan kalau ada soalan-soalan yang mungkin saya kurang arif uh, Saya akan uh, take note and then I akan reply dengan email Supaya kita boleh dapat sedikit uh, information lah ya yeah? okay. okay so uh, Mr. Ryan uh, uh, kita punya sesi sampai pukul 4 ya yeah? Ah, ya. Yeah. Uh, tak uh, perlu ada break tak? Ada ataupun tak perlu? Uh, bergantung kepada Cik Param. Kalau okay, ada slot-slot okay. tu bolehlah lima minit. Ah, uh, lima minit ya. Eh. Kalau perlu lah ya. Eh. Ah. Uh. Uh, and then lagi satu saya nak minta kalau kawan-kawan semua uh, yang mana yang sudi boleh on kamera bolehlah saya nampak sedikit macam mana geng-geng uh, uh, apa pihak uh, tambah haji boleh tak saya tengok yang handsome, yang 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 pretty and all that lah, right? So, will be good. Okay, thank you very much yang sudi on camera. Kalau tidak, you you all know lah kita nampak screen je susah juga kita nak gauge macam mana. Okay, uh, yang yang paling pentam uh, penting uh, saya nak uh, share dengan you all is of course topik performance management ni bukan satu topik yang yang baru lah. Jadi uh, especially bila masa saya dapat tahu kawan kawan semua semuanya datang daripada uh, bahagian human resource. Uh, tak kisahlah, uh, which function tak apa Padahal uh, HR ni satu ekosistem Jadi saya rasa dia mesti performance management ni satu benda yang Tuan-tuan uh, dan perempuan akan rasa memang ada dia punya uh, Apa, kaitan dia dengan apa yang kita buat lah Sama ada training Sama ada kita buat recruitment, sama ada kita memang fokus untuk uh, development ke Performance management system is something Everybody should know lah, okay Okey, jadi uh, proses kita hari ini, uh, I will uh, share with you all uh, sedikit sebanyak berkenaan dengan tiga major component. Uh, satu, kita just want to align expectation, apa itu performance management, uh, just to bring everybody onto the same page. Um, and then of course, uh, saya boleh nampak Puan Rahayu dah uh, baru masuk, eh? thank you. Eh? Uh, and then uh, of course, at the same time, Uh, I nak share dengan you all sedikit sebanyak berkenaan dengan proses uh, What is the best practice yang kita boleh guna pakai dan of course uh, lepas tu kita kaitkan sedikit balik dengan tabung haji sebab uh, VC dengan misi tabung haji mungkin khusus ya yeah? uh, dia daripada segi servis dia dia punya produk dia mungkin berbeza jadi macam mana kita nak kait balik proses performance management system ni uh, balik kepada tabung haji lah okay So, uh, without further ado, uh, let me quickly go through the the straight away, I punya little bit of introduction. Saya daripada pihak Muse Consultancy Asia, uh, HQ di KL, uh, buat HR consulting dan training and development lah. So, kalau perlu program-program uh, yang relevant, mungkin uh, in future kita boleh bekerja sama eh. <coughs> okay, Um, The first thing I nak share mungkin a uh, Cik Faizila pernah lihat uh, screen ni uh, before. Uh, this is bagi saya yang paling utamalah. Saya panggil screen yang uh, Cik nampak ni, tuan-tuan uh, nampak ni adalah yang saya anggap sebagai HR kita punya foundational ecosystem kita. Kalau kita faham ekosistem kita dengan dengan uh, detail, uh, we will realize that semua kita punya tanggungjawab, kita punya tugas, kita punya jabatan uh, Mesti ada dia punya subset dia dalam ekosistem kita ni Okay, so very quickly kalau kita tengok <coughs> uh, Right from talent acquisition that is recruitment Lepas tu kita ada onboarding dengan integration Performance management uh, Iaitu salah satu komponen yang integral lah dalam kita punya ekosistem ni And then of course continue dengan uh, individual and leadership development, there's training and development and then kita ada succession plan. So kalau kita lihat ekosistem ni, dia sebenarnya satu benda yang berkaitan tau. Uh, sebab HR ni dia kena complete dia punya life cycle kan. Ada ramai yang, yang guna pakai perkataan ni. Dia cakap HR ni daripada womb sampai kepada tomb. Have you heard of this term? From womb to tomb ya. Yeah? Uh, dia seolah-olah macam bila masa kita lahir di Sebuah syarikat kita kita masuk sebuah syarikat sampai kita retire ataupun kita quit Dia ada dia punya ekosistem dia Okay So uh, itu yang paling mustahak dan Performance management ni Dia adalah salah satu komponen yang paling penting dalam ekosistem ni lah So kalau kita lihat seterusnya <coughs> HR 101 kita balik pada basics ya uh I know most of you are uh, very experienced but just to bring everybody onto the same page lah huh? kita balik kepada basics apa itu HR 101 boleh tak saya nak tanya kalau kawan-kawan di sini yang yang sudi uh, nak unmute uh, dan jawab soalan ni kan if i ask you a question that what is HR apa yang first thing that comes to your mind anybody Gaji. Gaji, yes. Gaji, ya. Ha? <laughs> Gaji, okay. HR means pay, alright. Lagi? Discipline. Anybody? Training. Discipline. <laughs> eh, tak, nah, bonus. Training. Training. <laughs> <laughs> okay. training, bonus. Kemudahan IR. staff. Kemudahan staff, ya, betul. IR. Lagi? IR. Policy. Industrial relations. Sorry? Polisi. Polisi, polisi prosedur. Polisi prosedur. Garam. Dengan development, ya? Yeah? Garang, garang. Huh? garang garang. Garang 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 garam. Eh? ya? Yes, yes. Oh, garang. Street. staff, buang staff. Yeah, kan, yeah, people is the most, uh, orang cakap apa, the most friendly, the most, <laughs> uh, orang cakap apa? people friendly punya orang kan? Tapi ya, masih tengok, masih orang, tuan, orang. <laughs> tengok orang tuan, tengok orang. Tengok orang, HR prefect param HR is like a prefect ah dia macam macam dia jadi pengawas jadi macam polis lah internal polis yeah? <coughs> ya itu yang bahaya tu sebab kalau kita nampak kita sebagai sebagai polis and then orang mungkin takut dengan kita sebab dia tak sudi nak share dengan kita tau uh, so dia ada banyak uh, apa angle kalau kita nak tengok HR ni di setengah syarikat kita panggil HR business partner uh, di setengah places they call uh, human capital <coughs> Definasi berbeza lah Kebanyakan GLC dia suka pakai human capital uh, Tapi kalau kita tengok daripada segi private Dia suka pakai HRPP, HR Generalist uh, Dan sebagainya lah Tapi uh, Ultimate uh, Dia punya definition tak. Walaupun title berbeza Content ataupun dia punya fungsi dia agak sama lah Okay So uh, Of course Daripada pengalaman saya yang 25 tahun bekerja, saya ni bukan daripada background HR, saya background sebenarnya sales and marketing. Tapi saya selalu gasak orang HR sebab saya kan sales, sekita ni bawa revenue kan. Jadi HR dianggap sebagai cost ataupun liability untuk syarikat, kan? So apabila sales dia cakap, dia punya uh, dia punya apa tu, message dia lebih didengar tau sebab dia punya suara dia lebih kuat uh especially sales yang bawa revenue right so uh, one day my boss told me you better go to HR lah sebab you terlalu banyak complain pasal people everything is a problem might as well you do HR lah sebab you ada jawapan untuk semua so after one year uh, I masuk HR dah 25 tahun dah saya tak pernah complain pasal HR dah tau <laughs> sebab sebab saya dah realize lah Managing process, managing machine, managing uh, computer, managing everything else is so much easy than managing people. Betul tak? So, sebab so. people ni so, dia banyak, banyak raga dia, banyak latar belakang, berbezalah kan. Setiap seorang tu berbeza. Until sometimes I I, I rasa susahlah sebab dia punya perwatakan dia berbeza jadi kita kena guna pakai psikologi yang berbeza nak tackle dengan orang ni kan. So HR ni sangat unik lah. Okay, so dengan background tu, uh, I nak share balik HR 101 kita ni. Sebenarnya kalau kita lihat, Human Resource Management is actually a practice. Fungsi utama is to manage people to drive organisation performance. Itu dia punya management, HR management punya fungsi. Okay, to drive performance so, uh, yang kedua boleh kita anggap, kita nak optimize optimize maksudnya, kita dah ada banyak sumber termasuk sumber manusia uh, kewangan dan sebagainya kan, tapi tanggungjawab utama kita, it's to optimize maximize kita punya human capital supaya mereka boleh bawa uh, pencapaian yang paling tertinggi Okay, it's the basic lah, right? So <coughs> untuk mencapai maklumat tersebut, number one we have to hire, right? Kita kena bawa orang yang paling sesuai untuk jawatan yang paling sesuai pada pada masa yang sama, paling sesuai. Okay, if you hire the wrong people, of course you have the wrong product lah, wrong outcome, right? <coughs> After you hire, right? You have to train and develop them to make sure they are competent to do the job. After you dah train dia orang, then only kita boleh measure dia orang punya sukses. Tapi setengah company dia tak buat training. I pernah buat. I pernah ketuk uh, pintu uh, banyak majikan uh, especially SME ni kita nak introduce training and uh, training program kat dia orang. Boss dia cakap, "Param tak perlulah buat training semua ni. Rugi masa dia cakap." Kenapa? Sebab dia takut I buat training orang tu dah jadi pakar dia akan pergi tempat lain so dia, dia beritahu saya tak perlu kenapa saya kena train dia orang ni tapi kalau kita kita lihat sebenarnya daripada tak train and you you keep the rotten people yang tak ada uh, ke, kecekapan ataupun orang yang tak boleh berfungsi sebab dia tak dia tak terlatih ataupun you rather train them walaupun dia orang mungkin pergi tapi at least kita tahu dia orang tu dia memang boleh berfungsi dia dia boleh melakukan tugasan dia so to train is important right so after training you buat development uh, uh, career progression dan sebagainya so fungsi balik kepada how to optimize and make sure orang-orang yang berada di tapung Haji ni adalah orang-orang yang dah memang pakar uh, dia tahu dia punya kerja dan dia boleh berfungsi kepada tahap optimal Itu yang kita nak okay. So kalau kita lihat Daripada segi uh, background ni Saya nak introduce what is performance management system Okay <coughs> Sedikit latar belakang ya. Actually performance management system ni Dah berabad-abad dah tahu Apparently Proses ni dianggap sebagai satu proses untuk identify evaluate and develop people. Maksudnya, kita boleh cari orang yang paling sesuai, yang boleh kita simpan untuk jangka, jangka masa, di mana dia boleh contribute balik kepada syarikat kita. Dan proses ni was introduced in China sebenarnya. Saya buat sedikit research dulu, saya dapat tahu that actually it was done during the third century in China by the Wei dynasty. Di mana dia nak tengok dia punya warrior sama ada warrior ni boleh berfungsi tak. Okay. Now, if you are a warrior and you are going to war and you want to protect you punya nation, do you want a performer or you don't you or you prefer to keep a non-performer? Kan? Performer lah. Definitely you want a performer as a warrior, right? Buka, yang boleh boleh tahu macam mana nak berperang, boleh boleh tahu macam mana dia boleh tahan dia punya se sempadan dia. macam mana dia boleh boleh uh, apa, counter attack kan kita perlu orang yang pakar, kan right? sama seperti uh, contoh itu kan right? baru-baru ni kita terdengar ya, ada banyak kapal-kapal uh, terbang asing yang melintas kita punya eh, eh punya ni kan ada dengar tak? Ada berapa tadi? pagi tadi kata 16 uh, jet fighter last week ada kata satu lagi kapal terbang yang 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 pelik juga yang tiba-tiba nak nak uh, masuk kita punya kawasan kan hmm, so israel. kita pun sorry from oh, israel israel kan? lah israel lah kan so kita pun risau juga kenapa dia orang masuk kita punya kawasan ni pada masa, masa tu kita kita nak orang yang pakar sama seperti banyak perbincangan sekarang berkenaan dengan kepakaran kita melawan COVID, for example. Right? Kebolehan kita. So, pada satu masa, kita sentiasa mesti ada grup yang kita boleh anggap sebagai palapis, yang pakar-pakar di internal company kita supaya juga boleh berfungsi pada masa yang sesuai supaya mereka boleh membawa keuntungan ataupun boleh membawa kebaikan kepada syarikat. Okay, itu fungsi performance management system dan kenapa China pada kurun uh, yang ketiga dulu dia dia introduce only in uh, 1800 kita tengok uh, the formal performance management dah berubah dia jadi modern sedikit. Okay, and then of course sekarang kita semua dah pakai performance management. Okay, uh, saya nak tanya sedikit soalan. Just dia punya proses dia sedikit. Um, saya harap, saya selalu buat aktiviti ni dengan kebanyakan daripada company yang saya buat Performance Management System Dan setiap kali saya buat uh, test ni Saya tengok uh, mungkin jawapan dia tak tak uh, uh, selari ya. So boleh tak kalau saya nak minta Tonton semua, tonton apa puan If you can on your video uh, Please take your jari telunjuk Point in front of the camera Yang ada camera on tu Okay. Point eh. Okay sekarang macam ni. Boleh tak you point you punya jari tunjuk ni ke arah kiblat? Di mana arah kiblat? Haji, tengok... Haji Najib belakang tu. <laughs> saya tengok sini, saya tengok sana, saya tengok sini. Setengah tak point pun kita belajar arah kiblat. <laughs> okey, okey, terima kasih. Terima kasih. Kalau kita sekarang nak semua nak minta semua kawan-kawan kita semua ni sini jom kita nak buat solat dan kita nak minta semua pergi ke arah kiblat. Agaknya kita rasa semua selari tak? Dalam kamera. Tak selari. Selari. Tak selari kan? Tak selari tak selari kenapa tak selari sebab mungkin kedudukan kita berbeza berbeza itu yang paling paling ni uh, lah. mungkin kedudukan tak tak beza uh, tak sama yang kedua mungkin setengah memang tak tahu sebab tempat dia baru kan ataupun setengah dia mungkin uh, tak pernah duduk uh, ke arah uh, yang uh, kiblat pada masa tertentu ataupun pada masa sekarang di mana dia sedang buat training Contoh Contoh saya buat uh, Kuis ni Adalah sama seperti Kalau kita cakap Sesebuah syarikat Yang tak ada alih tujuan yang sama Boleh ikut tak? Kalau sesebuah syarikat Tak kisah sama ada tabung haji ke uh, Amanah raya ke Kalau arah tujuan dia tak sama Kalau dia tak boleh point kepada Satu common direction itu masalah betul tak? Oh, kan. Okay. Ini contoh kita ambil lah sebab uh, saya tengok tak banyak kan. Tapi if we all are not directed to one common goal that is a problem. Okay, that's the most uh, foundational lah. So daripada segi performance management system ni unsur yang paling paling utama ataupun paling penting is to make sure kita set satu clear direction clear direction. You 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 follow me ya? Eh? Clear direction selalunya mesti top down. Maksudnya management dah bagi clarity that this is the way we want to go in front. Okay? Kita tak boleh ada multiple direction. Kalau kita ada multiple direction, mesti dia akan uh, terlingkah ataupun dia tak boleh selari. Dia tak boleh dia tak boleh ngam. Dia akan tujuan yang berbeza-beza, motif berbeza-beza objektif berbeza-beza maksudnya dia punya returns ataupun dia punya keputusan ataupun keakhiran dia akan berbeza-beza. Dia tak akan capai matlamat. Okay. Yang kedua, uh, we must not only set the direction but must also show how to go to the direction. Okay. It's not only kita kita cakap, okay, semua orang, kawan-kawan semua, jom kita ke Uh, ke One common goal Tapi we don't mention what is the common goal And macam mana kita nak capai Okay Yang ketiga Is berkenaan dengan achieving this common goal Sama ada niat Kesemua peserta dalam sebuah syarikat tu Mempunyai niat yang sama tak Nak capai common goal Setengah tu dia mungkin tak ada niat tak Dia mungkin nak turut bus Separuh jalan You, you, you faham tak dia kalau kita nak kita nak pergi satu destinasi everybody in the bus sit in one bus ada driver semua akan pergi satu hala tuju yang sama. Setengah orang dia Hafiz dia dah berhenti dia cakap eh tak boleh lah. I punya apa value system ataupun saya punya arah tuju dah berbeza. Saya rasa bukan inilah tujuan saya. Jadi maka saya nak turun. Jadi kita perlu sebagai seorang HR kita perlu turunkan orang-orang ni supaya dia dia cari tujuan yang lain tapi kita terpaksa berusaha continue balik mungkin bawa orang baru ataupun train orang-orang lama supaya dia boleh continue dia punya journey ke destinasi yang kita dah dah setting untuk kita. Are you with me so far? Yeah. So itu arah tuju. So in performance management, The first process is to make sure that kita dah set arah tuju and then tunjuk macam mana nak pergi and make sure kita boleh arrive. Apabila kita sudah arrive, baru kita boleh celebrate success. Dalam syarikat benda tu yang sama juga. We have goal setting, we have KPI, we have metrics and then apabila kita dah capai ketiga-tiga ni, kita bagi rewards balik kepada perkara pokok tadi yang Mr. Ryan cakap, gaji dengan bonus. Sama ada kita naik gaji ataupun kita dapat bonus based on kita punya performance, betul? Right, so it's balik kepada perkara pokok lah. Okay, contoh uh, uh, lebih kurang benda yang sama juga. Apa itu KPI dengan goals pula? KPI dengan goals. Saya pilih contoh-contoh uh, ni sebab saya tengok VC vis, dengan misi tabung haji ya. Eh? So saya tengok okey mungkin contoh kita nak pakai benda ni. Kalau just say kita dah sekarang define alat tuju. Tabung haji punya vis, visi VC. Anybody can tell me lah, apa itu vision tabung haji? What is the vision? Anybody? tak percaya jika boleh repeat, sorry? Vision, vision of uh, boleh tongga. Google, boleh Google. Really hi hi. Separan, tonggak ekonomi ummah. Okay. Tonggak, tonggak kejayaan ekonomi ummah pengurusan haji terbilang. Okay. It's available in your in your internet, no? Huh? Kita sebagai seorang staff. Kita perlu faham dulu vision kita punya company sebab kita nak tahu halah tuju kan? So kita sekarang set KPI dan juga kita punya targets sebagai uh, apa tu uh, traffic light ataupun sebagai uh, pencapaian kita yang perlu capai uh, you know from one stage to another progressively supaya kita boleh uh, sampai maklumat yang paling paling akhir nanti, okey So contoh dalam kes ni dalam contoh ni the goal is basically the destination lah so dalam case uh, case contoh uh, saya nak bagi kalau kita nak pergi Mekah for example jadi Kuala Lumpur kita nak, nak capai Mekah kita mungkin kita dah clear destination kita Mekah tapi KPI dia adalah targets target kita bila nak capai bila nak sampai macam mana kita nak sampai ataupun kita nak naik kapal terbang ke Uh, kita sewa kereta ke macam mana kita nak sampai itu kita punya KPI yang kita kena define and then yang paling ketiga is PMS bila masa kita dah on the way dalam destination kita ataupun kita sedang progress nak capai kita punya maklumat, kita perlu PMS supaya dia seolah-olah kita punya compass. PMS is like a compass. Dia, kalau kita punya compass lari keluar daripada jalan yang yang betul tapi kita terlajak sedikit compass performance management ni harus bawa kita balik. Kalau kalau terlalu ke, keluar is too outside of your compass That means everybody pergi north kita pergi south. Apa yang kita perlu buat? Kita mungkin akan bagi performance improvement plan. Kita mungkin bagi surat uh, warning letter. Ataupun surat coaching-coaching uh, uh, coaching, supaya kita boleh bawa balik orang tu kepada arah tuju yang betul. Okay, so kalau kita tengok destinasi, eh? destination is always the goal. So goal KPI and PMS is interrelated. Any question? Yeah? Ada kata belakang ada buat blender ke? <laughs> okay. So kita continue Okay Dalam performance management uh, Sistem ni Dia ada lima core process Yang saya nak share key, key process ada lima, eh Yang pertama is You set the goal first Performance goal Okay Setengah dia panggil KRA Setengah dia panggil KPI Okay uh, It's interchangeable lah Okay Ultimately kita kena set The performance set, uh, goal setting kita kena uh, after after kita dah set the goals then kita kena monitor now here is the problem ya yeah? here's the problem ker ramai daripada kita kan kita akan set goals pastu itu sebab kita punya checkbox maksudnya uh, kita nak kita nak buat benda tu sebagai satu aktiviti dan bukan dengan satu tujuan you, you faham tak ramai daripada kita performance management system ni dia seolah-olah macam checkbox every year you must do and then once you done the the performance management system you dah set goals and then you tutup kita punya rekod, kita dah simpan kita tunggu sampai akhir tahun kita call balik kita punya staff yang cakap eh you dah capai you punya KPI ataupun tidak ramai yang macam tu itu satu punca kenapa kita punya PMS system akan gagal yeah it fail because you know why kalau kita buat macam checkbox seolah-olah macam aktiviti sahaja then is easy everybody in hr will be very successful sebab kita bagi goal setting mungkin quarter pertama and then come uh, akhir tahun nanti kita review balik kita buat dengan objektif ataupun tidak is question amballah sepatutnya performance management system ni adalah satu proses sepanjang tahun so kita kena check and balance kita kena latih kita punya bosses and managers to check and balance. We have to make sure that dia orang faham, dia orang boleh ikut. Jangan buat satu aktiviti tapi sebagai satu proses. Okay, so proses yang kedua adalah monitoring. Monitoring maksudnya kita kena bagi regular feedback, kena coaching. Jangan tunggu sampai akhir tahun and then baru kita nak kelangkabut. Uh, and masa tu kita tak boleh tanggungjawabkan kita punya staff. Mungkin dia dah miss kita punya KPI, and then kita blame kita punya staff. Kenapa you tak capai KPI? Kenapa you tak habiskan kerja awak? So that is too late lah sebab dah akhir, -akhir tahun. So proses ni sepatutnya throughout the year. Walaupun formal, formal proses mungkin uh, awal tahun, and then ada check and balance pertengahan tahun kita buat mid year review performance. And then akhir tahun nanti kita buat end of the year performance review Tetapi jangan kita tunggu sampai proses sahaja Make sure you are regular Message ni kita kena bagi kepada management Particularly the manager Supaya dia yang mengambil tanggungjawab Bukan HR HR, custodian process Yang kena uh, uh, implement is the manager Okey, setengah ramai yang saya tahu uh, di di syarikat ah, manager dia cik balik kepada HR tau. Especially when it comes to problematic punya performance. When it comes to isu-isu berkenaan dengan performance management dia cakap okey, kita jumpa dengan HR dulu. Tetapi sebenarnya itu adalah tanggungjawab manager. Saya buat training untuk Uda, Uda Holdings selama 2, 2 3 tahun dah berkenaan dengan HR for non-HR management dan juga performance management manage, system. Semua semua people manager diorang diajar macam mana nak buat performance management supaya mereka boleh ambil tanggungjawab daripada segi uh, managing people. Kalau tidak dia, ramai dia orang punya cara dia, dia kena tanya balik. Ada tak anyone here from UDA, uh, UDA, before, UDA Holdings tak eh? Mungkin okay, tak tahulah, mungkin tak ada eh. So kalau kita datang uh, kita kita tahu sebab di di Buddha is one example lah di mana dia nak instill the mindset of ownership of performance management ni kepada management and not HR. Kenapa saya cakap macam tu? HR mungkin dia jaga seorang tu dia kena jaga beberapa puluh orang. Dia tanggungjawab dia proses policy, guidelines, procedure tetapi dia tak boleh manage each individual itu adalah tanggungjawab manager. Nanti saya akan terangkan sedikit berkenaan dengan roles and responsibilities. Okay, so kita balik kepada sini. ya. Then comes the third one. Yang ketiga, unsur yang ketiga dalam performance management system. Apabila kita dah manage performance and then kita nampak ada competency gaps. Kan? Setengah orang dia tak boleh berfungsi sebab dia tak competent. Kalau dia tak competent, boleh dilatih. Yang problem is attitude. Attitude is something mungkin kita tak boleh nak sangat nak lah latih. Sebab kita boleh coaching dia, kita mungkin bagi dia peluang sedikit, tapi kalau dia masih tak berubah attitude dia, susah lah sikit. But, kalau tak competent, kita kena ajar lah. Kita bagi dia training and development. And then baru kita boleh evaluate balik dia punya performance sama ada dia berfungsi dengan kesepenuhnya ataupun tidak Sebagai seorang yang performer ataupun tidak Lagi satu saya nak mungkin ambil kesempatan nak lah, sekarang nak cakap sedikit lah Dulu banyak syarikat Dia selalu nak panggil Dia selalu bagi terminologi yang Semua staff mereka tu adalah talent Talent eh, have you heard of this word called talent? Ya, yeah, talent <coughs> Sebenarnya dalam sebuah syarikat kalau kita expect everybody to be talent this is controversial sedikit ya, controversial sikit. Mungkin ramai yang tak setuju dengan saya ya? Sebenarnya staff ataupun pekerja secara umum kalau nak panggil semuanya talent memang tak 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 boleh dan memang tak boleh dan tak boleh kita ada pun semuanya jadi talent. Kita tak boleh semuanya ada talent. Faham tak? Boleh ikut tak? Can you define every worker as a talent? Top talent? Anybody? Who agree that everybody is a talent? Um, tak faham? Aram. Yes? I agree. Uh, bukan I agree lah. What I'm saying yes. Different organisation, uh, di organisasi-organisasi yang berbeza, dia memberi definasi talent tu berbeza-beza. Yeah? Betul. Uh, ada yang kata, kalau masuk daripada awal, you are all talent Daripada atas, bawah, daripada ke atas you are all talent Ya yeah. Ada yang mengatakan bahawa um, You are high performance uh, You are good performer but doesn't mean that you are talent So dia tepuk kepada different-different organisasi lah Bagi Betul. saya Talent, okay we school Apa saya ikut mazhab yang mana Bagi saya kita kena membezakan antara talent dengan just good performer. Ya. Okay, yeah? Betul. Nah, itu kita kena belajar. Bagi saya semua anggota kerja kena be a good performer. Okay. Walaupun so, reality is tak semua lah akan jadi good performer. But our okay. desired state is that semua anggota kerja dalam suatu organisasi kena be a good performer. That's the desired state. Okay. But the other one is that those yang betul-betul talented will be the one yang above good performer. Dia bukan okay. saja a good performer Dia above average performer That's okay. why we kita panggil talent Very I, good that, that's my opinion. Thank you very much Untuk tolong uh, explain benda ni Sebab memang betul Setengah syarikat loosely use the word talent All our staff are talent There is no way everybody can be a talent You can actually say Most of our staff is a high performer Mungkin boleh diterima Sebab definasi talent ni sebenarnya bukan sekadar seseorang tu perform sekarang tapi dia ada potensi untuk perform di future dengan tanggungjawab yang lebih besar itu didefinasi sebagai talent okay and biasanya they, they all is about 10 to 20% of the entire population lah okay so there's a difference between talent dengan high performer seperti mana apa uh, uh, puan cakap tadi kan so there's a clear definition okay so uh, is and also if everybody is a talent pool kita memang tak boleh uh, tak boleh uh, hold the company because normally this 20% of the population dia yang akan ambil alih uh, succession plan dia yang mungkin akan dapat bonus yang lebih banyak so kalau you, kita ada semuanya talent kita boleh bayar semua so we we have to distinguish between high performers middle performers and also who are the top talents The top of the crop lah kita panggil you know? So balik kepada uh, evaluation ni <coughs> Saya akan share nanti Macam mana kita nak evaluate sama ada seseorang tu talent Ataupun high performer Ataupun a normal contributor Okay And also of course they are non-performers lah Okay based on that evaluation Then is how you define kita punya rewarding system Now dulu Uh, kalau kita lihat kebanyakan daripada uh, uh, apa uh, in, uh, kerajaan ya uh, if you're from the ministry or government itself dia sebenarnya tak bezakan sangat berkenaan dengan prestasi dulu if you think about 15 20 years ago or maybe more is based on how long or tenure you have been in the government agency okay the reward based on loyalty Okay, itu dulu. Tapi sekarang loyalty tak is loyalty more important or uh, competency and performance more important? I may be just one year in uh, uh just say in Tabung Haji. Tapi if I can perform more than than another person who has been there for 10 years, who should be given a better reward? Itu mindset lah. Okay? So mindset itu sedang berubah kepada banyak JLC. Uh, uh, majority of the JLC sekarang dia nampak lebih kepada performance. Why I know, for example, satu contoh mungkin cewah Fazila boleh conquer. Kita buat satu project uh, performance management system dia amanah raya dulu. <coughs> And kita kata uh, kalau kita lihat CEO dia dulu pun uh, lebih kepada mindset that we have to evolve the mindset of pay for loyalty versus pay for performance. And of course, demografi kita. Kalau kita tengok kita punya demogra uh, demokrasi, uh, de uh, sorry, demografi, uh, the population of young people is coming to workplace. Okay. Kalau young people ni, kalau kita tengok, the generation X, Y, uh, and then sekarang ada Z, and then ada millennials dan sebagainya, diorang kalau kita nak minta dia buat lawyer, I think if you can keep them for 2-3 years, it's very good, you know they, they have they it's not that they tak loyal tau tapi dia punya mindset is dia mungkin akan bekerja dengan kita 2 3 tahun kalau kita boleh simpan 2 3 tahun very good so you cannot go reward based on loyalty you have to see dalam 2 3 tahun itu how much can they contribute or are they contributing enough dalam tempoh masa yang berada di sana Okay. So, that is the the demography the, uh, the, the dah berubah. And then, kita look at some of the responsibilities. Okay. Any questions so far? Kita dah 40 minit. Any questions from anybody? Any comments? Tak ada? Boleh continue? Okay. Kita continue. Some of the <coughs> responsibilities, ya. Yeah. Okay. Kalau kita tengok company... Sebagai sebuah syarikat, contoh tabung Haji, apa dia punya primary objective? Dalam performance management system, company punya tanggungjawab utama is to make sure dia punya vision, mission dengan goals tu very clear. Dia kena pastikan semua pekerja faham. Dia faham dia punya goals, the vision, mission and goals. Yeah. Itu tanggungjawab syarikat. Yang kedua, is to make sure kita set satu standard daripada segi ethics dan integrity. Kita kena role model. Itu company punya tanggungjawab. Okay, kena role model. Uh, sekarang ni, kita tengok uh, banyak uh, insiden-insiden ni kan saya tak nak uh, cakap company-company berkenaan lah tapi saya pernah um, support diorang. Pernah buat project-project dengan banyak JLC. Termasuk jugalah um, kes yang paling hot sekarang ni kan Berkenaan dengan kereta api kan Dengar kan So memang saya banyak buat projek dengan company tersebut But uh, <coughs> We already sense tau Kita boleh sense daripada segi leadership Daripada segi ownership Kita boleh nampak Syarikat yang mempunyai uh, satu Uh, ability nak fokus daripada segi strategik dengan sebuah syarikat lagi yang tak sangat strategik Dan tanggungjawab yang dipegang oleh uh, Management ataupun top management kita boleh tengok beza dia Syarikat dia ni mana dia punya management tu strong Dia bagi satu uh, direction Yang yang fokus Kita tengok top down semuanya Quite align Okay so uh, Punca sometimes kita ada banyak uh, isu berkenaan dengan uh, direction ni sebab mungkin leadership banyak berubah ataupun leadership tak fokus sangat dengan sense of direction <coughs> ataupun dia punya vision and mission tak align dengan what is happening in the current industry standards. Dia, dia masih belum transform lagi. Okay so company contoh macam Tampung haji dia kena very clear and make sure dia punya practice is ethical ada integrity dia yang paling ketiga yang paling penting is profitable uh, we are tabung haji is also apart from just Uh, fokus kepada uh, berkenaan dengan hajj dia ada tanggungjawab untuk dia punya apa investor kan ataupun dia punya orang yang sedang Contribute dalam uh, daripada segi zakat ataupun daripada segi Tanggung haji punya basic uh, foundational punya ni kan Tanggungjawab um, But at the same time You take the money and then you akan invest betul You ada macam investment daripada segi property Investment daripada segi uh, financials dan sebagainya And that money is what you are rolling to run the business. So tabung haji management, they must make sure they are the profit. You must make sure that there is profitable supaya dia punya staff ada keuntungan dia, ada boleh rasa dan dia punya apa contributor tu dia ada return on investment. Share value, uh, apa tu investor share value. So that is the management punya tanggungjawab. Are you with me so far? Okay, if you look at <coughs> human resource, what? what is the responsibility of HR dalam performance management system? <coughs> Yang penting, nombor satu, you are the custodian, custodian of the PMS process. Yang kedua, you provide the PMS policy, training, and the process to the managers. Yang ketiga. You kena provide tools, templates and documentations. Yang fourth is advisory, okay? Itu adalah tanggungjawab sebagai HR. Dalam tanggungjawab HR ni, yeah. yang yang one of the key thing I notice selalu ada gap is kita punya proses is not intact. Kalau performance management system proses dia tu tak uh, tak ketat ataupun tak intact, then it will create uh inequality that means orang yang praktis performance management system mungkin dia akan cuba cari loopholes dia akan cuba cari macam mana dia nak bagi butter spread ataupun uh, tak seimbang performance dia tak objektif jadi kita kena pastikan proses kita betul we have to be the custodian of the performance management system sebab management akan implement yang siapa yang tanggungjawab untuk implement performance management system itu adalah the manager people manager orang yang mempunyai tanggungjawab sebagai seorang pengurus sama ada daripada segi title ataupun daripada segi tugasan dia okay so i may not be a manager in title i may be just a team leader ke section section head ke tapi i ada direct report the moment i have a direct report I'm a manager. I manage people. And this is the most important people that you have to train because they need to set the clear goals for themselves. They orang punya department dan dia orang punya staff. Yang kedua, they have to own the performance management system for the employee. They have to write the reviews. Okay. Saya pernah tengok ah ha, performance review punya templates eh uh, amandari eh uh, amandari pula. Tabung Haji for instance, masa you pakai you punya performance management system you pakai eh uh, Excel, what's? ataupun you pakai sistem ada software. Kita ada software. Software. Okay, so which means that uh, the employee can do the self assessment, ada uh, management assessment and then final review and then everything is done on the online. Betul? Kita ada, kita ada dua penilai lah. Penilai pertama <coughs> superior and then there will be another superior. Okay. Which means that you are quite advanced lah. Hmm. At least in comparison to some of the other JLC. Okay. Setengah JLC saya tengok dia punya uh, performance review template sampai sembilan hingga sepuluh buka surat tau. And then when I look at dia punya template Sebagai manager kalau kita nak isi 9 muka surat untuk satu orang I think memang macam orang tak sudi nak buat lah memang dia terlalu banyak terlalu terlalu banyak nak buat you know 9 to 10 pages of performance review kalau ikutkan uh, industry standard mungkin 2 3 muka surat lah okay uh, you must have the value behaviors and you must have the competency but what 9 to 10 pages Then it's about too much already, right? But I hope at least in Tabung Haji you have online system, then it is good. You you already have an advantage lah. But yang yang penting we have to make sure that people manager tu dia boleh guna dia punya tools tu dengan sesuai dengan baik dan dia harus communicate banyak kita punya issue timbul juga sebab people manager dia uh, dia tak Kalau benda bagus, good news promotion, dia okey dia nak communicate. When it comes to isu yang mungkin performance uh, problem ataupun uh, dia kena bagi message yang tak berapa bagus kepada dia punya staff, uh, dia tak sudi sebab dia rasa dia tak nak hurt dia punya relationship. Especially kita punya culture tau di Malaysia ni kalau bad news ni kita suka hide we, we dare not uh, confront kan? Tapi isu ni dia akan snowball lah sebab kalau kita tak address problem tu dengan staff ni uh, dia akan berulang benda tu ya yeah. so uh, mungkin dia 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 tak tahu mungkin staff tu rasa dia okey je sebab manager tak tegur pun okey so manager kena tanggungjawab dia kena tegur anybody got any example uh, something same ataupun rasanya Tabak haji semuanya okey any comments Okay. Tak ada komen, ya? Alright. So, seterusnya, what else does the people manager do? Dia kena role model. Okay. Role model maksudnya dia kena set standards and then dia pun kena buat benda yang betul lah. Jangan kita cakap satu tapi kita expect kita punya staff to buat something else, right? We also role model. Contoh, orang kita tegur kita punya staff kata, eh, everybody must come to work 8.30 ataupun 8 pagi, right? Tapi bos turun, bos masuk kerja pukul 9.30 Tak boleh macam tu So dia kena role model dia punya positive behaviours lah right? Okay, itu people manager Employee, apa tanggungjawab? Apa tanggungjawab uh, seorang pekerja? Ini pun sangat penting ya, tanggungjawab Any comments? Anybody can add value? Uh, tanggungjawab si pekerja dalam performance management system Kita boleh, kita dah tahu kalau company, dia kena set direction, dia kena make the company profitable. Kalau HR, dia custodian, uh, dia punya PMS system. Kalau manager, tanggungjawab dia, dia kena make sure dia kena set goals and review and evaluate. Tapi tanggungjawab employee apa dia? Tanggungjawab employee dalam performance management system. Yang paling penting, dia kena faham apa itu dia punya tanggungjawab. Dia kena tahu dulu. Dia kena tahu dia punya job scope. Sebagai seorang staff, dia kena tahu dia punya day-to-day -day workload. What is their priority? Okay. Yang kedua, dia kena commit and be accountable. Kita dah beri tanggungjawab. Jadi si pekerja tu dia kena bertanggungjawab lah untuk melaksanakan kerja tersebut. Itu tanggungjawab dia Yang ketiga Dia kena make sure Dia identify problem Dia kena remove problem tersebut It's not the manager's duty To solve the problem It's the employee's duty Okay And then last but not least Dia kena align dengan company values Company values Kalau company values Kita ada value system right uh, Tabung je ada value system Your core values are the right every company has the core values. core values, Right? So if you Tabung Haji, you have to behave the culture of Tampang Haji. Right? If you muscle Asia, then you have to follow culture in Asia. And so they can equal upon your core values and make sure perform based on the core values. Alright? Oh. Itu adalah berkenaan dengan just foundation of PMS process. Saya nak stop dulu. Nak tanya any questions so far? Clear tak? Any comments? Mr. Param. Ah uh, yes, puan Maizan Okey, a uh, bila uh, kita bercerita tentang people manager tadi tu. Memang tak dapat dinafikan memang ada setegak manager Yang berat untuk nyatakan benda-benda yang buruk Ataupun kurang untuk staff dia kan Semua hmm. nak cerita benda yang baik-baik Jadi macam mana kita nak jadi manager yang kering hati tau Untuk nyatakan permasalahan anggota ni okay. Dan anggota sendiri selaku employee kadang-kadang tak boleh nak terima Apa yang yeah. bos dia cakap kan Ya yeah, betul Saya rasa benda ni satu transformation lah Okay, mungkin kita tak boleh capai uh, dengan just satu uh, dua training kita tak boleh buat macam tu sebab memang culture. Uh, saya saya bagi sedikit contoh. Uh, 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 contoh kita ambil syarikat yang multinasional. Contoh, eh, saya pernah bekerja dengan uh, one or two multinational. Saya nak share sedikit diorang pun sama juga. Sama juga isu berkenaan dengan people manager tak ambil tanggungjawab Kalau kita lihat dulu kan uh, Isu berkenaan dengan promotion increment dia sudi nak beritahu Tapi kalau isu berkenaan dengan non-performance uh, Masalah uh, staff tu selalu datang lambat kerja ke Attitude, attendance dan sebagainya Dia orang malas nak tegur Banyak kita kena latih manager dan juga staff kedua-dua sekali supaya mereka faham masing-masing tanggungjawab mereka right manager kena faham that you as a manager you have a duty that is why you're called a manager and you must to go kalau kita macam kita sebagai uh, parent kan kalau kita parent kalau uh, you only want to reward your child all the time but then you never to go your child nanti child tu mesti dia dia apa a uh, tak selari lah dengan kita punya values in the in the house dia mungkin stray away right so sebagai ibu bapa kita kena tegur right it's the same concept kita tak boleh cakap eh saya malas nak tegur lah kesian lah saya, saya nak saya tak nak bagi dia sakit hati lah saya tak nak macam tu kalau kita tak kalau kita sayang uh, kita punya anak buah ataupun kita punya children surely you nak tegur itu yang kita kena message kita punya manager pada staff pula dia betul-betul kena faham dia punya value system dalam the old big picture tau. Kalau kita tengok problem sekarang ni, ramai pekerja at, at least at the junior level and below, mereka tak faham dia punya contribution tu, how does it uh, how does it relate balik kepada company punya core values. Dia rasa dia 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 punya contribution tu tak di uh, tak sangatlah penting sangat. Dia dia tak faham that Uh, how is it i belong uh, to the bigger picture dia macam jigsaw puzzle kan dia macam jigsaw puzzle ya Se uh, tak kisah sekecil mana jigsaw tu tapi kalau satu jigsaw tu tak boleh fit dalam puzzle puzzle tu tak boleh complete dia tak boleh complete so kita tak boleh rasa saya ni kecil je so tanggungjawab saya bolehlah saya tak contribute sangat pun tak apa dia tak boleh mindset macam tu semua orang Perlu tahu that they have to contribute to the fullest. Okay. So balik kepada soalan Cik uh, Puan Maizan right. I think kita kena develop mindset and change dia punya thinking tu that you must do this because you care for your staff. Kalau kita, kita kena sayang tanggung haji. Kita tak boleh dengan mindset saya datang kerja pukul 8, saya balik pukul 4, 4.30. Habis. Tanggungjawab saya dah habis. Kalau mindset kita tak ada accountability macam tu then surely you will not do the things extra and above lah. Tapi value system tu dia kena berubah. Itu yang penting lah. Balik kepada example kan. Sekarang kalau kita tengok multinational, dia tak buat performance review dah tau. Dia tak ada PMS. So uh, we uh, walaupun kita sekarang ni uh, discuss pasal performance management system, large multinational Uh, dia tak buat performance management system. Dia dah dia dah habis dia, dia tak tak buat dah. So pelik juga kan. Macam mana you nak review, you nak ranking, you nak rating, you nak macam mana you nak bagi bonus. Bagi dia ego based on core values. Dia rasa dia dah capai satu tahap di mana dia tak perlu assess you dah daripada segi rating and performance. You contribute and you are given your fullest And you get reward. Dia punya sistem dah berubah, Okay. So. Tapi kita nak capai ke tahap itu. We have to go through a transformation. First. We have to adopt. Kepada culture managing performance. Only then we can go to the. Uh, uh, culture of empowerment. Kita belum sedia lagi lah gila, kalau ikutkan saya. Okay. Uh, did I Mr. answer your question, Mohd Aizan? Mr. Farab Ya yeah. Mr. Farab uh, yeah, Mr. Kalau Char. Kalau untuk wujudkan culture tu Ada tools-tools lah Sebab uh, Daripada experience yang kita lalui Maksudnya uh, Dari segi middle management dengan top management Dia selalu play safe lah Markahnya bagi ngam-ngam je, jangan atas sangat Jangan bawah sangat, supaya tak ada komplain Jadi hmm. nak Ubah culture tu aa, Mungkin dari pengalaman Mr. Perum ada yang Efektif lah aa, Macam satu lagi, keadaannya Kita nak educate Macam middle Man, uh, Middle management uh, People manager ni Lebih mudah, dari segi top tu yang membawa dasar organisasi untuk capai matlamat tu, itu yang agak sukar. So sebab bila dia nak submit untuk final performance management tu, dari segi rating tu, akhirnya HOD yeah. akan finalize dekat situ. Yeah. Itu saja. Ya yeah. betul cik, uh, Mr Shah, eh, Run Najmi, eh. memang betul teguran uh, Mr Shah sebab memang Um, benda ni sedang berlaku dia bukan sekadar tabung haji sahaja kalau kita lihat kebanyakan syarikat ada isu berkenaan and it's not only uh, government or private sector uh, uh, public sector, it's also in uh, private sector pun sama juga dia banyak juga ada isu berkenaan dengan pilih kasih uh, isu berkenaan dengan non-objective so, tapi bagi saya, benda tu sedang berubah, transformation is Is happening lah as we speak. Contoh tadi macam saya cakap dengan Jabatan Kerajaan dulu kan. Uh, go pure based on uh, tenure. Tapi sekarang mereka dah hampir beberapa puluh tahun dah dah already in, introduce uh, performance based uh, review. Walaupun peningkatan gaji dia mungkin ada dia punya skala dan juga grading system. Kita juga adalah subset daripada kerajaan dulu kan. That means we used to be the minister, under the ministry. Sekarang kita dah jadi JLC, right? Yeah. So yeah. itu juga satu transformation. And kalau kita saya tengok JLC compare dengan uh, agensi kerajaan banyak beza dia punya performance management system. JLC dia punya comparable is, uh, I tengok lebih kepada private sector. Dia juga tengok profitability. Kalau kerajaan dia bukan profit, dia bagi service right? So uh, sekarang uh, kita punya is the culture of change is happening lah but the kadar the rate of the change is what is the problem sebab memang middle management mungkin kita boleh tegur because most are employed the top management the HOD level is lebih uh, dia punya fungsi tu dia lebih kepada uh, dasar right and dia ada banyak influence tau influence daripada segi we all know lah uh, influence daripada segi pihak-pihak uh, yang ada stakeholder uh, untuk kita sebab macam macam, macam uh, tampung haji for instance are you under uh, MOF for example are you under MOF or are you part of uh, directly under the financial system I think there is some influence right kan okay. so uh, so when you when is all under the influence it it will take some time to transition sebab uh, our our role is also somewhat is like sandwich lah kita ada tanggungjawab kita tapi ada at the same time we have to fulfill certain requirement by the ministry so, ada banyak regula, uh, regulation especially like Abu haji uh, regulatory mesti ada tinggi sikit kan sebab financials so uh, tapi i think we shouldn't uh, putus asa sebab Benda tu akan berlaku, transformation tu akan berlaku. Kita boleh lihat what is happening in the in the government. We can see what is happening in the GLC and the private sector. The evolution is very big lah. Is transition is quite quite fast. So, tapi kita masih have to continue to reinforce uh, uh, objective performance management system lah. Okay, so. Yeah. Uh, kalau you nampak trend sekarang, post covid ni what will happen to performance management? Maksudnya selepas covid ni, apa okay. trend yang mungkin berlaku? Okay, one of the biggest thing, saya uh, involved dengan uh, uh, Kementerian Sumber Manusia daripada segi uh, Jabatan Perusahaan, saya um, a freelance consultant dengan diorang uh untuk mereka bentuk mungkin polisi berkenaan dengan HR lah uh, laws and all that so kita bagi contribution and one of the biggest topic uh is how do you manage performance when company will work from home uh how do you ensure that uh, people still continue to be able to perform sebab ada banyak syarikat yang sekarang ni bincang berkenaan dengan do we can we work from home in a permanent basis or can we work from home on a on a basis where I mean do we really need to come to office tau itu benda jadi dah persoalan dah sekarang sebab kalau kita boleh perform and I think post covid is one of a, of a potential issue di mana banyak syarikat mungkin akan adopt kepada culture working from home padahal tuan-tuan dan puan-puan Culture working from home is nothing new for majority of the multinational. Saya pernah bekerja dengan Dell, uh, one of the early days lah in Dell. Uh, I think tahun 2000, 2004. Saya kerja dengan orang selama 8 tahun. And let me tell you, when I first went to Dell, um, I was shocked because dia bagi laptop untuk semua orang. And then, setiap kali di office saya rasa mungkin 40% je dia punya attendance. Kapak besar, tapi mungkin penghuni dia 40%. Kenapa? Majority of the people, they work 24 by 7. Dia punya boss ada di US. Uh, dia punya subordinate mungkin di India. Dia punya peer mungkin di China, Singapore dan sebagainya. So, dia, dia tak boleh. Kalau dia datang kerja pun, mungkin sekali dua kali dalam seminggu. Untuk paperwork. So, kita punya culture mungkin akan ke arah sana tau. Ya, yeah. I think PNB cuba buat benda tu dengan dia punya previous CEO. Tapi dah berubah. Sekarang dia pergi Perjaya Group, Perjaya Corp. You already can see the the trend is changing. So mungkin tabung haji kena bersedia tau. What if you all have to work from home 80%, 70%? Is it good or bad? I think that is one of the trend lah. <coughs> trend. Any more questions? I don't like lah, Mr. Param. <laughs> I need to go out. Baik sebagai person. So dia dia suka dia suka bertemu dengan orang. So Mr. Uh, Ryan ni macam macam saya lah juga. Kalau pergi peluang lari pergi office. Sebab kalau duduk rumah you have to double head out. You can do. Actually, you end up doing more work tau. Kan? Sebab kalau tengok, You uh, mm. in the morning until evening kita buat kerja tau. And then on top of that, the boss kat rumah pula pagi, lagi ada banyak kerja kat rumah. Kan? Betul, betul. So, double rules. My as well I like go to office lah, lepak dengan kawan, dapat nak temu sikit, minum makan sikit. kerja kat rumah ada tiga bos, Mr. Barang. <laughs> So so I agree dengan Mr. Ryan tapi Mr. Chak mungkin itulah I, I, I punya pandangan ya. Mungkin itu benda yang kita kena ready lah sebab post covid banyak benda yang dah berlaku tau. So uh, culture kita mungkin akan berubah. Eh, kita kena bersedia lah dengan transformation tu. Betul-betul. Okay betul -betul. banyak company juga uh, rewrite dia punya uh, policy and included working from home as dia punya corporate company policy dah sekarang my thoughts kan Encik cepatlah on this apabila hmm. lepas covid ni and let's say uh, many organization decided to go working from home dulu masa uh, union ataupun pekerja minta nak working from home before covid kan the organisasi are very reluctant tau macam agak-agak -agak. sebab apa dia kata boleh ke ni boleh percaya ke i think the the, the most important thing adalah the question of boleh percaya tak uh. kalau kita biarkan staf kita bekerja daripada rumah. Itu yes. soalan sebelum COVID lah. Tapi hmm. bila COVID dah melanda, kita dah tak ada pilihan dah. Nak huh? tak nak, there are some of us have to work from home. Hmm. Ada ketinya the and then there are some all everybody have to work from home macam sekarang ni kan. Huh? We are, this this perubahan ni telah dipaksa ke atas kita. Huh? <laughs> the this changes have been forced on us. The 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 good thing about COVID ni adalah yang dulu HR kata tak boleh, tak boleh work from home, tak boleh, tak boleh Even now kita kata, eh boleh apa Ya yeah, betul yeah. So this is some of the good things that happen yeah. uh, On soalan uh, Haji Najmi, adakah bagaimana dia affect kita punya performance appraisal Ini adalah uh, pandangan persendirian saya ya. Saya rasa lagi penting untuk um, cara kita menguruskan kerja anak buah kita kita kena very jelas dan terang ini you kena buat ini outcome yang patut ada. Hmm. Dan bila itu jelas dan terang, anak buah faham apa nak buat dan apa yang harus dihasilkan dan hasil itulah yang boleh dikumpul-kumpul bila penilaian itu berlaku, ada dia punya evidence. Ya. Ah. Ha. Kalau dulu kan kita kata macam tak ada evidence pun tak apalah kita boleh kasi makan kan. Tapi bila dah dalam W, uh, working from home ni, saya rasa pentinglah satu objektif kerja apa patut hasilkan kena jelas sangat-sangat. Kedua, hasil kerja kita tu mesti ada uh, evidence dia, apa tu bukti untuk bos kita nilai. Kalau tidak, bila kita datang nak appraise nanti, apa evidence yang kita nak tunjuk kita buat kerja lah. Nah, ha, itu yang penting bagi saya lah. Jelas, objektif dia, outcome dia, deliverables dia, dan output dia mesti nampak dan boleh di, dinilai. Ha. Uh, that's my That's my opinion ya. Yeah, and and I think it's spot on sebab uh, sebab itu sangat sangat penting kalau kita balik kepada kita punya topik hari ini kan berkenaan dengan performance management, goal setting dan KPI sebab dalam uh, situasi yang moving forward ni masa depan ni Kita mungkin tak boleh uh, hitung For instance pukul berapa orang tu masuk kerja Pukul berapa dia pergi tea break Pukul berapa dia keluar Padahal mungkin kita perlu tengok daripada segi pencapaian Sekadar kita dah bagi dia punya goals And expectation ataupun KPI Dan pada akhir tahun nanti dia sudah capai dia punya KPI yang kita dah set. Maksudnya KPI kena Raise the standard lah kan Dia dah sampai Itu yang penting Itu yang sedang berlaku di kebanyakan daripada industri di luar Di mana dia bukan uh, Dia tak remeh sangat pasal sebab dia tahu dia tak boleh control dah tahu? Dia tahu dia tak boleh uh, Attendance tracking uh, Ada juga software-software yang uh, Uh, dia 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 kira berapa jam kita berada di dalam lap, uh, di atas laptop kita tahu ada dia punya sistem dia tapi itu pun orang boleh break benda tu dia on laptop and then dia boleh keluar as long as the laptop is on right so balik sebab tu kita kita harus make sure that the goal setting and KPI yang kita discuss tadi is is correct and then review appraisal dengan fakta, dengan dengan data, statistics yang yang uh, boleh uh, make sure that you already achieve you punya target lah. Okay. So uh, I suggest kita take a three minutes screen break, three minutes. Lepas tu kita kembali, kita akan masuk topik yang kedua, macam mana kita nak buat goal setting, and then terus kita akan cuba Settle dalam pukul 4. 3 minit break ya. The maker, 3 break, 3 minutes break, okay? Okay, okay. Uh, let me try to save. Huh? Are you able to see my screen? Belum, belum. Oh, belum home. ya. Okay. Yeah. Ah, okay. Are you able to see my screen? Okay, yes, okay. Okay, okay so we continue balik. We have about 45 minutes and I just want to cover the second the second part of performance management. Uh, I think what we have discussed so far is just foundational, just to and I'm sure most of you know what I'm talking about, right? Uh it's not something new. Uh just to reinforce uh thing uh, is the I think uh if we are clear in the process. And then we are clear about Who is supposed to do what In the performance management system uh, Agaknya kita okay Okay Tapi yang yang Area yang mana selalu kita ada difficulty Is the implementation part Okay Is the implementation uh, Punca utama is because We really don't know how to define the goals Ramai yang struggle Okay So I nak discuss sedikit uh, Dengan tuan-tuan dan perempuan Berkenaan dengan how do you set the goals in the in the beginning? Sebenarnya uh, isu berkenaan dengan performance management and setting goals is really top down. Okay, so uh, as long as kita punya top management that given guidance, dia ada satu macam piramid tau. Kalau kita lihat uh, punya screen, <coughs> you will see that the mission and uh, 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 vision is set by the the board of directors and they set the purpose of the business and that mission statement ni dia akan translate jadi strategic goals and plans miss uh, contohnya pada uh, top management ataupun middle management level dia cascade vision mission tu dia akan cascade ke bawah sebagai strategic goals and then yang strategic goals ini pula dia kena translate balik sebagai strategi ataupun tactics tactics middle management yeah so it goes to the uh, second level and then seterusnya middle management pula dia kena cascade satu level lagi itu adalah operational level <coughs> making sure that the vision tu yang yang atas tu Piramid tu dia turun dia cascade dia snowball dia dia waterfall down until every individual maksudnya dari ceo sehinggalah kepada driver ataupun cleaner masing-masing kena ada dia punya goals and KPI. Okay, so the, of course the CEO has got a bigger role, lah, the bigger goals. But even the cleaner must know their goals. What is my goal? I have to bancuh kopi every day. I have to make sure the pantry is kept clean. I have to make sure that the food is uh, enough. For contoh lah ataupun kita ambil driver. What is the goal of the driver? Drive the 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 leader on time, don't get the car crashed, uh, make sure the car is clean, make sure the fuel is full. <coughs> Itu basic. Tapi dia punya perimeter antara CEO, management and the lower level staff is very different. But everybody must have a goal. Kalau tidak, dia tak tahu macam mana dia punya contribution is contributing to the success of the company. And you cannot deny, you cannot deny the fact that the lower level people has got less contribution. You know, because if they don't contribute, our pantry will not be clean, uh, our our restroom may not be clean, and we cannot function when when things are not working right. The electricity must there. The room is organized. So everybody has got a role to play. And Bundani, they can cascade top down. Okay? So Dalam Kesa uh Abu Haji, for instance, the pillar of Umar's economic success, excellence to... Is this the is this the correct uh, vision and mission statement? Okay. And look at the mission: uh, strengthen the economy of the Umar, To remain active in seeking strategic investment, consolidate and enrich depositors' funds, provide excellent service, pilgrimage, and provide competitive halal toiban returns. And to achieve all that dengan core values. Betul tak apa yang kita cakap discuss tadi? Okay, dia ada vision, mission, goals and core values. So when you want to evaluate a, a, a employee's performance, you want to not only evaluate on what is the achievement, but you also want to evaluate how they achieve it based on core values. Are you with me? Okay, especially in Tabung Haji tau, sebab kita punya <coughs> kita punya produk ni berbeza sedikit tanggungjawab tabung haji itu berbeza sedikit. It's not only profit. <coughs> If you look at it, it's also service. Especially to the contributors lah. Okay, so your your staff punya uh, evaluation must be aligned dengan core values tersebut. So balik balik kalau kita tengok sini, are you achieving your goals based on these values ataupun tak? I think better described in these slides. The KPI is a measure of target set for the company based on what the employee should do and how he does it. I tanya what is your view of this? Currently are we practicing performance management based on the what and the how Is it making sense to you? Any comments? anybody from the performance management team fb fb what is fb dia oh. form oh, okay. <laughs> FB is dia happy to you the short form mr Barang. okay okay i'm okay how about my team uh, haji najmi okay <coughs> Mine. amal Clear tak? Clear? Okay, yeah. Ke right. ada soalan? Ada soalan. <laughs> ada. Uh, Mr. Karab, ah, ya. ini mungkin uh, sebab saya terlintas, so saya tanya lah. Uh, based on my experience, uh, staff tabung haji ni, uh, dia ada apa ni, satu situasi yang mana uh, dia work, normal working seperti biasa atas tas dia, atas jawatan dia harian. Dan satu ketika dia kena uh, untuk perform untuk tugas haji, tugas haji. Terjemis tadi lah yang Mr. Berem bagi tahu tu. Jadi Aha. apa yang uh, saya lihat lah daripada pengalaman dia berlaku perbezaan Tahap performance dia Yang mana aa, Kalau kita tengok record Masa dia Bertugas biasa Atas jawatan dia Di sini Berbanding di Di Tanah Suci Sebab based on my experience Saya lead Madinah team ngarau operasi 4 tahun Berbeza Tengok Kalau kita tengok dia perform kat sana aa, Memang tip-top bagi SOP ya semua settle walaupunlah dia baru first time atau second time bertugas di tanah suci bila rating penilaian prestasi di tanah suci tu ada different borang memang cukup bagus bila balik ke sini memang achieve biasa-biasa je middle je sebab tu mungkin saya kaitkan ini mungkin kalau saya salah, kawan-kawan betulkan eh. Sebab kat sana yang Mr. Ferrum cakap tu value. Value kat sana tak payah siapa nak tengok. Sebab dia tahu Allah tengok. Ya. Yeah. Uh, that mean God is there. Monitor dia. Ya. Yeah. Pukul 3 pagi ke berapa pagi ada pemacalan jemaah ke apa yang perlu saya tekan tak perlu monitor pun. Cuma kita tanya are you there? What are you doing? Macam tu je kita tahu benda siap je. Hmm. Ha, itulah situasi di Tabung Haji. Mungkin Mr. Pera ada pandangan macam mana value dekat masa perform kita bantu jemaah perform hajj tu kita boleh bawa culture tu masa dia bertugas atas jawatan dia di sini. Sebab dia kat sini mungkin kewangan. Kat sana dia perform lain. Hmm. Dia tak semestinya menjalankan tugas kewangan tu. Mungkin kat sini dia HR. Kat sana dia a uh, perform jawatan yang lain lah yang berbeza. Hmm. Uh, hmm. Tu. Cuma so, ialah jangan okay. KPI kita, KPI kita normally kita set based on tugas hakiki which yeah. is katakan kalau kita HR, HR lah, kalau kita yeah. finance finance lah. Cuma bila kita pergi untuk tempoh kita buat uh, apa urusan haji tu, bertugas sebagai apa pegawai apa bertugas uh, dekat situ KPI kita lain. Memang KPI tu kita tak ambil kira dalam kita punya performance tahunan. Cuma uh, bila you compare So maknanya daripada segi bila kita menguruskan haji tu uh, Kita membantu pengurusan haji tu kita okey Cuma bila comes to kerja kita tak berapa okey so, Saya Ya Ada, please Go ahead, go ahead Okay, I'm okay Oh done, okay So saya tengok ada dua, dua, tiga uh, Approach yang kita boleh lihat di sini uh, okay, first we give the benefit of doubt lah, right? Uh, daripada segi monitoring dan tak monitoring. Sebab kalau kita lihat, uh, nak cakap, uh, dia say Tuhan kan, Allah tengok uh, diorang dia orang di Mekah lebih, tapi Allah juga tengok di Kuala Lumpur, di Tampung Haji, office. Bukan dia hanya tengok di Mekah sahaja kan? So, uh, I think is the the prince, the spirit lah. Uh, so for instance, okay, Uh, saya rasa mungkin dia tak sedar, setengah lah bukan semua ya, eh. mungkin segelintir daripada rakan-rakan kita ni tak sedar that uh, sama ada dia berada di Mekah ataupun berada di Ibu Pejabat Tampu Haji, masih tanggungjawab dia sama. Dan Tuhan akan lihat kita sama ada kita buat tanggungjawab ataupun tak. kan? So kesedaran tu mungkin kita kena bagi dan remind kat dia orang. Why is it that you can outperform uh, whereas here you may, mungkin selekit sedikit lah kan contoh ya. Yeah? So uh, kalau kita boleh hantar semua orang pergi ke Mekah at the same time mungkin kita kena bawa culture di Mekah tu balik kepada di Kuala Lumpur. So they they know that God is watching us. I actually have a slide the last page for you to share a little bit of of uh, some of this this component ya. Yeah? The, these values lah. Nanti I share nanti. Itu yang pertama. Yang kedua, I think it's motivasi juga tau. Uh, when you are travelling, when you are doing something you love to do, daripada outside of kita punya day-to-day -day work, right? Mungkin kita rasa motivation kita uh, berada di Tanah Suci Mekah, uh, berada dengan, you know, you feel close, you feel really religious, you feel motivated, your motivation and your moral is gone up. So you perform to the difference because you enjoy what you do. Cuba kita ask that question, right? Do you feel the same level of motivation and enjoyment uh, when we go to office? Kan? Itu juga mungkin culture yang kita kena create sebab kita kita tengoklah banyak syarikat sekarang ni dia orang dah change dia punya workplace tau. Is a PlayStation ada dia punya work works ethics dah berubah dia tak sangatlah rigid sangat dia bagi casual uh, you know this google uh, the google way of office management bukan kata kita adopt semua tapi mungkin environment kita tak bagi kita motivated sangat kot kan mungkin itu juga uh, kita kena lah then of course yang ketiga kita punya KPI because the functional job is HR right So you get to do something different. So mungkin you all can consider job rotation, uh, bagi dia peluang uh, berinteraksi dengan jabatan lain, buat tugasan lain. So maybe the motivation can be uplifted supaya dia juga continue to perform. Okay, just my two cents uh, of my thoughts lah around this. Okay, contoh uh, I, kalau um, I dulu pun nak kerja di mana saya terus uh, I always have to travel tau. Masa saya travel overseas, uh, memang uh, motivation is happiness lah because you get to go overseas, different country, different people. Kan? so so we have to continue keeping the motivation up all the time lah. Okay, right. <clears throat> so we move forward yeah. Setting a uh, clear KPI. Okay, especially dalam zaman zaman COVID di mana kita kena bekerja dari rumah setting a clear KPI is important. So, I'm sure gentlemen and ladies you have heard about smart smart goals and smart KPI. Okay? So, this is all foundational. I'm just repeating lah. Some of this benda-benda ni kita dah tahu. So, you must make sure that kita punya goal setting ni adalah specific, dia boleh kita measure, uh, is achievable, relevant and and time and time bound lah. Kalau kita kita punya KPI ni Uh, tak boleh dicapai Ataupun semata-mata Just a motherhood statement That is a problem Kita tak boleh buat motherhood statements We have to make sure it's smart So, the contoh <coughs> I said right If you're working from home You tak boleh nampak dah sama ada orang tu Bekerja ataupun tidak But At the end of the day you measure by the performance What is the achievement Okay. So apa yang kita lihat di screen is just a contoh how you want to make the the smart goals to uh, become specific and measurable. Majority of the of the function uh, HR I notice ah uh, dia punya KPI itu seolah-olah satu sentence yang motherhood. Is just a statement. And that's a problem. You cannot give one statement and expect people to perform you must uh, make sure it is uh, it is uh, making sense. okay so uh, and then <coughs> moving forward ini adalah satu sample template yang mungkin uh, ramai yang yang dah biasa nampak is just how you you measure and most of the time KPI ini dia ada weightage uh, dia Daripada segi yang mana satu yang paling mustahak dan yang yang ini uh, daripada segi hierarki yang kurang mustahak. Okay, so ini contoh. I can share these templates with you lah later on. Okay, <coughs> okay. common challenges. Okay, common challenges. Uh, in performance management system ni, sering kali kita tengok uh, challenge daripada segi implementation. Okay. Maybe you have some other examples lah. So, for instance, tak ada lack of clarity in the process. Orang tak faham. Macam mana dia nak buat performance appraisal, dia tak tahu. Jadi, kita kena buat banyak latihan. Yang kedua, tak ada uh, management team yang actually buat smart goals. Dia buat motherhood statements. Macam saya cakap tadi. Yang ketiga, last minute kita buat sebab kita nak buat satu aktiviti uh, berbeza daripada kita buat dengan niat yang betul supaya kita boleh capai kita punya performance. Uh, okay, this one very common. Manager expect HR to enter, uh, to own the process. Yang kelima, managers don't objectively rank and rate their staff. Uh, dia ini satu problem yang banyak ketara di mana Manager ataupun HOD dia ada dia punya favourites uh, ataupun blue eye uh, itu pun problem juga sebab <coughs> when you reward a person based on preference not on performance uh, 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 akhirnya dia membawa lebih uh, apa keburukan lah uh, so it cannot be lah right okay but of course uh, in this forum I am not going to solve the issue but if you know that isu happen, kita sebagai seorang HR, maka kita kena, uh, we have to boy bola, we have to call out the issue. But not everybody will like it, lah. so be very careful. Okay, if you're HR, you must you must build a rapport dengan bos tu and then you have to tegur dia orang dengan uh, one way that they can receive. Lah. Kalau dia orang tak receive, nanti kita pula yang kena tukar. So you must strike a balance ah, okay? And then of course uh managers don't like to give bad or constructive message. Itu pun problem juga. Yeah? Sebab kalau kita jarang tegur, kita boleh dianggap sebagai condon. When when uh, there's a beast behavior, uh dia buat benda yang tak betul. And then kita tak tegur dia, dia akan lama-lama anggap benda tu sebagai benda yang uh normal. And then you cannot uh, you cannot make corrections after that tau. Sebab dah terlambat. You as a manager ataupun leader, you already condone the behavior and becomes a norm a normal practice. Okay. Any more? Any other any other challenges? Yang yang kita tengok Tak ada. Okay, tak ada kita continue eh. Okay, sebelum kita pergi ke penghujung uh, program kita ni, uh, uh, kita ada lebih kurang 20 minit lagi, saya nak share sedikit pasal Hoshin Kanrei. Anybody have heard of Hoshin? Dia adalah a Japanese word, Hoshin. Pernah dengar? Tak eh? Okay, koshinah, koshin ah. is actually uh, a Japanese terminology. The created by the Japanese in the early days when they were struggling to build their nation back after the war. You know about the war, right? The World War II right? Where uh, US bomb Hiroshima, dan Nagasaki. Kesan yang diterima oleh Uh, Japan is terlalu Terlalu bad Antilah dia punya implication dia Untuk berapa ratus tahun tau the, the chemical in the atom uh, Memberi kesan yang sangat-sangat negatif Jadi um, The Japanese You know Japanese culture right Dia selalu kita anggap Sebagai satu culture yang very uh, Apa Uh, they, I think they follow SOP even before SOP was introduced. Pakai mask. They uh, they're very cultured. Uh, they are very disciplined. They are very on time. They ada the culture di mana dia dia ada satu uh, proses di the mana dia nak make sure that all the uh, all the citizen uh, is very very different. Very follow the process. Anybody here been to Japan before? <coughs> Mr. Ryan, what is your experience in Japan? Japan. Saya kerja pergi sana tapi okey lah boleh boleh cerita sikit. Um, Japan ni pada pandangan saya dia very um, polite lah to a certain extent. Dia cakap lemah lembut. Uh, that's the good part. Uh, the bad part is I think they are uh, workaholic. Pukul 8, 9, 10 malam pun masih lagi dekat office. Hmm. Uh, lepas tu balik. Dia tu uh, pun dia punya boss kan? Ah, uh, bad habits dia banyak merokok. Hmm. Um, they really smoke a lot. Tapi kebersihan okey lah. T tengok juga tempat lah uh, Mr. Param. Kalau dekat um, Osaka, South tu uh, tak sesibuk uh, Tokyo. Hmm. Uh, kalau nak lebih diam, tengah tu Kyoto. Uh, tu Uh, senyap sikit. Tapi kalau macam saya punya angle ni uh, sebab uh, bekerja dengan branches banyak branch, uh, memang nampak yang serag yang yang sama adalah dia orang very workaholic. Uh, kerja awal pagi sampai akhir malam. Lepas hmm. habis kerja tu uh, kena badi-badi dengan bos. So kalau kita nak cakap pasal konteks um, performance management ni, saya rasa kalau tak Pergi minum dengan bos malam tu Akan jadi satu masalah pula nanti Bila performance appraisal <laughs> ah, ah, Ni pengalaman-pengalaman ni, so, ni yang betul Yang saya nampak dengan jelas sendiri Untuk eh, orang Jepun Memang betul lah Mr. Ryan eh. Saya pun pernah beberapa kali pergi Jepun dulu <coughs> The moment you arrive Jepun You rasa macam Semut na everywhere You know people crossing the road and all that But one of the positive values is I think discipline dan disiplin, uh, punctuality. Uh, kalau dia punya trend dia cakap akan sampai 2.33 maksudnya 2.33 lah kan, so dia takkan slow so, ultimately what I'm trying to tell you is the Japanese culture to rebuild Japan outside of the war is to make sure that every single Japanese had one question one goal is to rebuild their nation and to build back dia punya pride tau. Si orang Jepun, dia ada banyak ego dia, dia ada dia punya pride. Dia one time dalam sebelum World War II, dia dia plan dia nak conquer Asia. Even he come to Malaysia, right? Right? So dia memang nak conquer. So apabila dia punya pride telah dihangus uh, dengan atom atom bom ni dia ada satu common goal, Hoshin. And everybody knows Hoshin. Uh, every rakyat Jepun akan build the nation balik. Itu adalah Hoshin lah. So, Hoshin country ni, dia uh, dia sebenarnya dia translate balik kepada uh, workplace. Macam mana kita boleh guna pakai Hoshin di tempat kerja. Dia ambil konsep uh, building back the Japan lah. So, dalam... Uh, step ni ada tujuh step. Yang pertama, eh, he wants to make sure that everybody understands what is the vision. What is the vision for Japan? What is the vision for Tau Example. Yang kedua, come up with breakthrough strategy. mana? Dia punya strategi itu bukan sekadar je strategi tau. Dia kena breakthrough. Dia boleh capai balik a developed nation lebih cepat daripada apa yang dia dah hangus. Apa yang dia dah hilang. Okay. Yang ketiga. Dia develop objectives. Very clear objective. Not only for the department, manager and all staff. Okay. Step four. Make sure they deploy. That means make sure you work the objectives. Maksudnya you kena laksanakan apa yang kita dah plan. And then after the implementation, you deploy and implement. Yang ketiga, regular review. Japanese also believe in another concept called continuous improvement. Benda dengar? Continuous improvement. So, yeah. they nak build something, improve, improve, improve. So, sebab tu dia boleh tolak dia punya expectation tinggi sangat. Okay. And the last one is check and control. Itu adalah coaching seven steps. When you look at performance management system, actually kita boleh kait balik dengan coaching. Sebab kalau kita tengok performance management system yang lima uh, step tadi kan, you set the goals, you evaluate, you train and develop, continuous development, and then you will review and then you will reward. Betul? <coughs> Lima konsep ni sama dengan Hoshin. Tapi kita kena make sure that everybody is follow the same process. Maksudnya leadership, team and individual. Semua selari. Okay. So itu yang konsep dia. Okay. Uh, quickly to wrap up. <coughs> Dalam kita punya performance appraisal, <coughs> uh, saya rasa tabung haji dia pakai lima rating system right Okay, so I think kebanyakan syarikat pun pakai lima rating lah. But I think very importantly is the objective ranking and rating lah. You have to stack rank. So dalam contoh for instance, kalau kita ada pekerja A, kita banding pekerja A dengan B. A dengan C, A dengan D. Sama juga B pekerja B kita banding dengan pekerja-pekerja lain. So itu adalah comparable. <coughs> you compare tugasan-tugasan yang lebih kurang sama and pastikan that who is doing better than the other. That is called stack ranking. Okay. After you do stack ranking, then you may potentially do a distribution. Now, this distribution bukan semua yang suka. Sebab setengah dianggap forced distribution. Okay. You know what is distribution? Maksudnya, you selit orang-orang kita ni uh, sama ada dia non-performer ataupun dia middle performer ataupun top performer. Okay. So, kita guna sistem ni sebagai reference lah. Alright. But just now, I discuss dengan you all pasal top talent. Biasanya top talent ni di sini. Outstanding. Okay. So we cannot consider all our workers as top talent. We may consider most, most of them are average performers. Memang daripada segi bell curve, you will need, you will see lebih kurang 60 to 80% is normal performers or top performers. But top talent is the top notch. Dia beza sedikit. Okay, and itu uh, one more example. And then you can look at this. <coughs> Have you seen this? Like right, before. It's called the nine box. Have you seen this before? Yeah. Okay. Uh, Tabung Haji pakai tak nine box? Pakai ya? I think you guys are quite advanced now. Because in I if I compare, uh not, not some many star. people. Huh? Sorry? I star. think Mr. Ryan, Mr. <laughs> Ryan, but on your training, <laughs> not there, not there. <laughs> FB, FB, buat. okay. So the nine box. The nine box is basically evaluating not only your current performance, but it also sees potential. Dalam kita nak uh, cari kita punya successor especially uh, your top talent we use the nine box. Okay? Because orang yang mungkin uh, high performer now doesn't mean that they are potentials you know. Because it's, it's different. Uh? uh when you are performing now in the current job doesn't mean you can perform in the future in the future job. Okay? So ada banyak definisi uh and you can refer to this nine box uh for your future review on how you can compare somebody who is performing and not performing and who is the top talent right okay um <coughs> the my last page <coughs> my last page uh is very relevant dengan apa yang uh komen yang kita terima tadi macam mana how do we ensure whether staff kita when they go to Mekah for instance right how come they can perform so much better and then why not they perform the same when they are in Malaysia for instance uh, so I nak kaitkan balik and then summarize everything sebenarnya macam kita cakap tadilah uh, setiap orang okay? uh, and, and, and also uh, sama ada Muslim or non-Muslim yang uh, kepercayaan masing-masing. Tapi yang penting, I think the core values dia sama lah. Di mana apabila kita dia beri satu tanggungjawab, tanggungjawab itu dinilai oleh Tuhan masing-masing. And kita kena laksanakan tugas kita dengan sepenuh. So when you are a worker, when when we are a worker, and the company has given us a duty to to do our job, uh, you know even whether the boss is looking at us or not it is our tanggungjawab and that is what is said by i think is said in islam it is also stated in in uh, other religion also kan so saya nak kaitkan balik dengan uh, a bit of the islamic values number yang paling utama is sincerity honesty and fairness right uh, in, in islam of course you have the quran and the hadith Uh, for the non muslim dia ada juga ada reference material dia tapi yang penting yang mustahak kalau kita boleh buat tugasan kita dengan uh, secara niat dengan betul uh, tulus then it's the right thing. and performance management must be done right okay i think that message must be given to kita punya teams right and then yeah yang, yang the beauty about uh, about this whole thing is the islamic values is kita dah ada What we call istiqwa, right? Being mindful of, of the presence of God, it doesn't mean it is only in Makkah, but it's also in the office. So uh, you know, it's already given. So I like what uh, Mister Nashmi mentioned just now. Uh, it is in within us So we we have to we have to be obliged, right? And then niat, apu itu niat. sebenarnya? it's basically going back to goal setting and objectives. That is the niat. You set the goals right. So when you get that right, I think it will flow rightfully at the bottom. And then of course, being adil. practicing fairness and objectivity. So I would suggest we should do this to our bosses and managers, because it is stated in our Hadith and Quran. It's duty bound to do the right thing to our staff. is our obligation right and then of course amanah you know uh, especially to the team members lah uh, sekadar mana dia berada pun dia kena amanah dia kena buat tanggungjawab dia dengan betul <coughs> so kita kena pesan kat dia you are given this duty you have to fulfill these obligations dengan betul yeah? uh, and then ikhlas is also mentioned Sincerity, you know Kita cakap, kita buat Jangan kita cakap And then tak tunaikan apa yang kita dah Judjikan, so I think that Is equally important uh, And then I like this word, syura Because in performance Appraisal, you nak Buat satu keputusan, you must do 360 Feedback, you must Consult dengan You punya colleagues, jangan Kita suka-suka buat satu keputusan kan So you also refer to your peers, to your to your colleagues before you make a decision. Sama ada keputusan tu bagus, satu promotion ataupun you nak uh, you nak kurangkan seseorang tu ataupun you nak you nak remove dia ke buat dengan consultation dengan orang lain. Okay, so uh, ladies and gentlemen, I think I've come to the final page of my presentation. <coughs> and uh i will wrap up here uh with the with a very simple statement that is quote from uh from the uh, Quran i believe where what as god has given to us lah so um and i just want to share this with you because banyak banyak uh, kita review uh, pasal benda-benda macam tanggungjawab and performance management is basically foundation it is our duty okay So uh, dengan tu I think we have about 5 more minutes. I welcome any questions, any comments, any inputs before we wrap up. Balik kepada Mr. Ryan maybe. Mr. Param, tadi uh, Haji Najmi, eh? Oh ada double speaker eh? Siapa double speaker? Tak tolong mute kan? Tadi Haji Najmi dia, dia cakap satu contoh yang saya rasa... Um, bagus dan saya reflect balik Ustaz Syafiq punya uh, Sesi-sesi Tazkirah Jumaat ada sekali uh, one of the Fridays yang saya terdengar yang dia cakap kita ni iman kita ni kita kena sentiasa uh, Pada masa-masa tertentu tu kita kena reflect balik Kita kena pertingkatkan balik kita tak boleh nak biar pi je So boleh relate balik dengan apa yang Haji Najmi cakap tu saya rasa Sama juga kalau kita kat tanah suci ke kita kat tanah air pun kita kena ada habit untuk kita pause dan kita reflect balik dan cuba mempertikatkan balik hmm. uh, kita punya matlamat tu kan Ya yeah. So Mr. thank you Mr. Ryan yeah. I have one question Macam tadi you, you ada mention kan yang pasal consultation from others in decision making tu kan So apa macam kita tahu that uh, macam sekarang ni dekat Tabung Haji pun uh, kita actually in a way uh, two twist sajalah it's between uh, staff dengan superior mm -hmm. but then I like, apa dalam market memang kita pernah dengar lah ada 360 degrees punya apa kind of performance appraisal di mana uh, uh, kita ni bukan sahaja dinilai oleh superior kita tapi uh, peers as well as a body But then uh, penerimaan dalam, dari segi, uh, dalam market lah bila, when we talk about 360 sebab ada juga yang risa kata macam it's not apa, kira 360 ni memang menyeluruh tapi uh, chances of sabotage tu pun ada. Itulah, I think uh, cik Fazila dia balik kepada kita punya maturity and value system hmm. uh, sebab, i kalau ikutkan saya kan daripada saya sebagai seorang manager evaluate my subordinate uh i think it is more value add for the subordinate and me to get input from uh, the peers or the other stakeholders sebab so, dia ada at least ada pandangan tak daripada seorang yang boleh buat keputusan and I me mean, who are we to make a decision and a judgement call right uh, despite the fact as ada goal setting kpi semua but is is always good to get some some uh, feedback lah tapi uh, readiness lah. Sebab mungkin kita tak ready, kita rasa sanksi ataupun kita rasa orang sabo kan. Uh, itu it's part of transformation yang kita discuss tadi sebab kita kena train and expose kita punya team supaya dia orang faham benda ni kita buat dengan niat dengan betul. Kan? But if you ask me, majority of the company yang I pernah bekerja, semuanya buat 360. And of course, the manager, uh, at the end of the day, dia kena value, dia kena tengok. Orang ni bias tak? Uh, orang ni uh, sincere tak? And then, kita ambil keputusan secara keseluruhan. I think I can share my experience on that as well. Um, when I was in tenaga nasional, we do 360. Tapi dia tak buat secara menyuruh serentak. Sebab mm. uh, tenaga dia revamp the whole human resource punya processes. Uh, because our transformation program, so kita build sikit-sikit. So our PMS just start with the masa tu TNPB pun PMS ialah dia dengan uh, staff dan juga dengan bosses. Lepas tu the year after that dia introduce dengan hmm. peers. Lepas tu the year after that dia introduce dengan anak buah. Hmm. Jadi dia bukan terus serentak dan dia juga tidak buat semua level. Dia start dengan executive dulu. So bila benda tu dah dibiasa setahun dia go tambah satu lagi tambah satu lagi dah tambah satu lagi and dia orang ada 36,000 staff kan so that's how uh, they did it pada ketika tu I think it is very successful satu, kedua dia guna sistem. Bila uh, kita nak tu kita saya, saya boleh nominate anak buah saya, peer uh -huh. saya siapa yang saya nak suruh assess saya. Dan bos saya juga akan nominate. And the system yang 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 akan ambil dia nama, saya tak tahu. I don't know who, saya tak tahu peer saya, siapa yang assess saya, saya tak tahu anak buah saya, siapa yang assess saya. Tapi kalau anak buah seorang, tahu kan kan. Hmm. <laughs> Satu. And then kedua, the weightage of the rating tu, berbeza-beza. The higher weightage would be my boss dengan I my boss pun is always higher, saya is a bit lower but yang peers dengan anak buah tu weightage rating dia tu lagi rendah. Ah, uh, So that's how they do it. Um, again betul uh, Encik Param cakap dia bergantung kepada maturity, kematangan sesebuah organisasi itu untuk menuju ke arah itu. Uh, hmm. and I think if we were to do it in tabuh haji, kita boleh tetapi like I said, step by step. step, by step lah. Uh, so, dia tak boleh terus terperanjat semua nanti huru-hara. ya eh? Hmm. Saya rasa uh, memang uh, a very good summary uh, I think today, today topik yang kita pilih Dan rakan-rakan yang semua yang dah dengar uh, and, and share experience hari ini Itself is the step, a starting step lah, a baby step Supaya kita boleh maju ke depan uh, I think the niat is to make sure that you know kita boleh take Tabung Haji to the next level and continue for improvement So, start dengan that baby stem. Lah. I'm sure that can be achieved. Okay, it's Karan Pukul 4. So, any last comments, questions? Um, Mr. Param, any... you're going to share the slide with us, right? Yes. <laughs> Thank I will you. send to Mr. Ryan and Chipwazil eh? oh, Okay. Thank you. Welcome. Okey, kalau tak ada uh, any questions or comments. Ya, Cik Puan Rashidah. Eh? Boleh mute, unmute, unmute. Sorry. Uh, in managing performance, uh, counselling is part of, uh, sebenarnya saya di bawah unit counselling mm -hmm. uh, right now. So, kalau kita tengok end, end, pro, end result lah, kalau dah dapat uh, performance result, bagus sampai re refer to counselling. And we got one performance Improvement uh, improvement policy So uh, the thing is Kalau kita tengok uh, Dari segi counselling punya orang kata apa What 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 you can do What you can do Meaning that uh, kita ada motivation And training kan But uh, the thing is Kalau katakan seseorang tu Dia punya tugas uh, job dia Kita dah tak boleh nak modify Ini uh, refer to modifikasi tugas lah So uh, apa pendapat Cik Param? Kalau katakan tugas tu technical kan, so now macam mana kita nak modif modifikasi tugas tu? If you can share with me, thank you. Okay, uh, urusan modification of job is to suit the job uh, supaya uh, this individual is successful in the career, right? So the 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 adjustment could be in many angles, right? Uh, Nombor satu, it could be daripada fungsi kerja dia. Nombor dua, mungkin daripada segi uh, macam mana dia nak lakukan kerja, ataupun for example flexibility, uh, ataupun you give uh, time time off or uh, ability for him or her to perform in a way that is suited for the current environment or problem lah. Uh, I, I've come across a, a few issue. For instance, dia uh, ada family issue. Jadi dia sebenarnya a very good performer. But because of the family problem, dia tak boleh contribute Maka kita bagi sedikit flexibility So uh, mungkin untuk tempoh ataupun jangka masa tertentu uh, We tell them okay you work from home uh, Ataupun you datang lambatlah sikit apa dan balik lambat ke So itu flexibility, uh, flexibility yang kita boleh uh, And then also the function of the job Banyak kali juga kita pernah nampak when somebody is no longer able to perform Uh, due to for instance depression uh due to uh, some other problem uh, caused by uh external factors uh and we have transferred the person to other suitable jobs okay uh, and then try to enable them to be successful in the new job lah pasal kita buat macam tu mungkin tanggungjawab dia mungkin akan berkurangan Ataupun tanggungjawab berbeza daripada yang yang pernah berlaku. Sometimes environment akan berubah. Uh, dia boleh mengubah dia punya dia punya uh, ability nak perform lah. So these are things which which can be done lah. But at the same time, right? This is not the most recommended outcome. Tapi yeah. pernah juga kita terpaksa uh, inform the staff and they say that why not kalau perlu you Uh, ambil masa sedikit, ambil cuti ke, uh, pergilah uh, uruskan dulu, you know your your personal priorities. Uh, setengah mungkin tak boleh kembali dah. Betul. Yeah? So kita terpaksa juga mengambil keputusan di mana kita terpaksa say, If you're not so successful in tamu haji, mungkin you akan successful di uh, di udah holdings. Mungkin yes you know so we have to separate them but in in a good will lah in a in a way we uh, we tried our best tapi kalau kita tak boleh adjust kita kena minta dia adjust sedikit lah yes I agree miss Mr. Know. Faram uh thank you tapi itulah uh, Mr. Faram satu isu kalau kita tengok di branch semua pejabat-pejabat pejabat cawangan ni semuanya uh, counter meaning that uh, kita deal with customers kan Maknanya kata back office tu hanya sedikit saja. So hmm. that's what problem tu juga lah for kalau yeah. macam HQ ni boleh lah kita kata buat transfer to any jabatan kan. Correct. That is the problem lah yang saya nampak. Mm hmm. That, but can, can minimize the problem. Yeah. Can minimise okay. minimize can lah. Betul. Betul. Thank you very much Mr. Farah. You're Father. most welcome. You're most welcome. Thank you for the question. Any more last call? Okey kalau tak yes sir. Sorry sorry saya ada terfikir sikitlah oh. satu soalan lah. Ada hmm. masa lagi ke? Uh, tak boleh aku kawan. Boleh. Okay um tentang performance uh, appraisal ni ataupun bila kita menghadiri ataupun melalui sesi uh, performance evaluation kan dengan bos kita. Um saya ada dulu tengok habit untuk dia sama dia pula kongsi pula dia punya result ataupun performance findings tu dengan kawan dia lagi satu. In, uh -huh. Bos cakap apa pasal aku, bos cakap apa pasal dia macam tu. Macam <laughs> macam mana kita nak manage this kind of culture? Um of course this is not a good culture whatever that is being conversed during that session is PNC tapi ada benda ni Mr. Parang. Okay Mr. Sebelum pun, saya pun jawab. Pun, kan? Pernah saya dengar cerita macam ni, memang memang benda ni wujud. Itu masalah lah bagi saya kan sebab uh, mungkin kita kena bagi dia satu message yang yang firm to say that conversation pertaining to apa performance ni is confidential sebenarnya sama seperti uh, uh, you know uh, information pertaining to berapa banyak increment seorang dapat how come you got bonus lebih daripada saya this whole conversation of performance is confidential so kalau dia uh, tak ikut Uh, this confidential process is a discipline problem, you know, so we may need to go there and to information a discipline. Uh, all of you from hr, right? nobody from non-hr, right? <coughs> you, you know that. Uh, and hr is the most popular people, especially when it comes to confidentiality management, uh, performance management. Uh, and isu-isu berkenaan dengan uh, um, uh, information confidential information about people. And majority of the time banyak kali lah kita sebagai seorang HR ni kita kena accused. We are blamed to be have to leak out information. Uh, mungkin kita did or we did not itu tak tahu lagi. Tapi ramai yang nampak kita ni sebagai seorang macam uh, bos cakap tadi kan sebagai kita ni sebagai pengawas kan and kita we have carry with us a lot of uh, personal information. Sometimes kita tak tak realize kita pergi makan dengan geng-geng HR kita, kita ada sembang-sembang makan-makan terlepas cakap berkenaan dengan seseorang tu. And then ada orang yang terdengar perbualan kita and information go leak out. Uh, itu pun kita kena jaga tau sebab we are professional HR people and maintaining confidentiality is extremely important lah. and is also back to discipline because uh, whether is a manager or HR uh, you are bound duty bound to hold confidential information lah. okay so I think teguran tu kena kena bagi dia rasa sikit sebab benda tu memang sensitive Okey terima kasih Mr Param. You're welcome. Okey uh, sahabat-sahabat kita di Jabatan Modal Insan Lembaga Tabung Haji ada tak soalan-soalan uh, yang nak diajukan pada Mr Param sebelum kita uh, tamatkan sesi pembelajaran kita yang ringkas ni. Saya beri masa lagi 1 2 minit. Jadi okay, nampak gayanya <laughs> tak ada semua saya masih lah. banyak, banyak info masih nak digest banyak saya proses tadi. lah ya. banyak info masih nak digest Sebenarnya, <coughs> kalau boleh macam mana yang kakak saya uh, harapkan tadi kalau boleh kita dapatkan slide sebab rakan-rakan saya ni uh, kreatif dia orang screen capture dia orang edit screen capture dia orang edit dah banyak dah <laughs> Tak perlu, I, I should have to you, I will give this to you. Don't worry. Yeah. Jadinya saya cakap tak apa, nanti kita minta slide. Okay, insyaAllah kita boleh manfaat sama-sama kan. Okay. Um, terima kasih banyak Mr. Param. Um, saya rasa satu sesi yang sangat-sangat membuka minda. Uh, terima kasih juga kepada Kak Bazila kita untuk memperkenalkan saya dengan Mr. Param. Kalau tak, saya tak, tak kenal juga dengan Tuan. Um, terima kasih untuk sesi kita pada hari ini. Um, kalau ada apa-apa sesi yang akan datang nanti tu saya akan jemput lagi lah ya insyaAllah. Alright. Terima kasih. So kepada okay. uh, uh, semua rakan-rakan di Tabung Haji terutamanya Institut Raya yang ni yang moderate uh, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak lah bagi peluang kepada Mius dan saya untuk berkongsi sedikit ilmu lah so kalau ada yang salah minta maaf saya ucapkan uh, syabas lah good luck to all of you. Thank you Mr. Param alright uh, kalau you. macam tu kita akhiri sesi kita hari ini kita ada satu lagi sesi insya Allah petang karang. Uh, jumpa anda di bilik yang Uh, berlainan. Assalamualaikum okay, warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay. Wow. Thank you, Mr. Param. Oh. Thank you, Kak Fazila. Kak FB dengan Mr. Param. Eh, Mujak boleh kot? Dah keluar eh? Dah. Param dah keluar dah. Ha, uh, tak apa, so. nanti kita separate lah eh. Okay. okay. Right. Terima kasih, Jim Jahit eh. Uh, setting technical. Terima kasih semua. Terima kasih, Cik Ryan. Puan Fazila, Encik Fazila. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Kita kena minta uh, CSI ni, Ji. Hmm? Kena minta CSI nanti kejap lagi Nanti tim saya akan hantar. Okay, thank you everyone. Yara, tengok Ustaz Syafiq pakai t-shirt ni. <laughs> Tijari, tijari. Wah. Wow. Eh, dia t-shirt pun ada tabung haji tu, nampak? Ha. <laughs> Bukan biasa-biasa. Sponsor, sponsor tabung haji. Okay. Nak satu. Kak FB, apa nama kita punya driving woman tu? Saya berhajat lah. Hmm. Um, tak tahulah kalau ada kontak apa nama ni.